Okay. صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على Tema putih. Dos. Satu. Dua. Oh ini hari ni memang boleh menarik bagi diri dia lah. Dah masuk bandar lah ni. Tapi tu menarik. Tanya-tanya.